Kadang-kadang saya bincang kawan-kawan yang rapat, saya kata, saya ni bila nak ambil tindakan ke orang ni, kadang-kadang, ish, kesian pula. Ha, Tuan Mahathir, jadi kita perlu pemimpin ni agak tegas sekarang ni. Ha. Untuk bawa perubahan. Jadi saya masuk parlimen. Tapi boleh atau tak boleh, terserahlah orang Paul Dixon. Kalau dia rasa berkenan dengan pengantin ni, dia terimalah pinangannya. Ha, kalau dia tak, tu nasib badan lah. Macam mentimun dengan durian lah. Jadi saya harap saudara bagi sokongan padu dan untuk Pakatan Harapan di Paul Dixon ini, jangan pandang ringan.